Okay, Assalamualaikum. Hari ini saya nak terangkan pasal how to determine order of reaction from the initial rate method. Okay, so biasanya kalau soalan nak selesaikan menggunakan initial rate method, dia akan bagi soalan seperti ini di mana kita ada eksperimen dan concentration dan juga initial rate. So apa yang kita kena buat? So first kali tulis rate law. So rate law for this equation, so kita akan tulis rate equal to K, concentration reactant kita adalah HgCl2 to the power of X, and concentration of C2O4 2 minus to the power of Y. So korang kena ingat kat sini, value of X and value of Y is not determined by the stoichiometry. So next kita nak tentukan value of X and Y, order of the reaction. So apa yang kita kena buat? So kita ambil daripada table kita ni, kita tengok, kita make sure that value yang kita ambil tu kita boleh cancel. Contohnya katakan saya ambil eksperimen 2 dan juga eksperimen 1. Kalau saya ambil eksperimen 2 dengan eksperimen 1, kita boleh cancel nilai di sini. So kita tulis semua data berkaitan dengan eksperimen 2 bahagi nilai 1. So eksperimen 2 bahagikan dengan nilai untuk eksperimen 1. So masukkan data untuk yang first is rate. Rate eksperimen 2 sama dengan 2.9 kali 10 kuasa negatif 4 bahagikan dengan rate untuk eksperimen 1 3.2 kali 10 kuasa negatif 5 sama dengan K concentration HgCl2 untuk eksperimen 2 0.164 to the power of X, dan juga concentration C2O4 is 0.45 to the power of Y. So untuk data eksperimen 1 pula kita ambil K 0.164 to the power of X dan juga 0.15 to the power of Y. So yang mana sama kita boleh cancel, 0.164 dan 0.164 kita cancel, K dengan K kita cancel. So kita selesaikan di sebelah kedua-dua belah. So 2.9 kali 10 kuasa negatif 4 bahagi dengan 3.2, so kita dapat 9 sama dengan 0.45 bahagi 0.15 kita dapat 3 kuasa Y. So kat sini kita dapatlah kuasa Y sama dengan 2. So it is a second order reaction with respect to concentration of C2O4. Okay. Kita nak dapatkan pula order of reaction untuk HgCl2. So kita akan buat kaedah yang sama. So dalam kes kita ni saya nak menggunakan data untuk eksperimen 3 dengan eksperimen 2 sebab kat sini kita boleh cancelkan 0.45 dengan 0.45. Okey. So buat seperti tadi, so katakan saya nak bahagi eksperimen 3 bahagikan dengan eksperimen 2. So masukkan data rate untuk eksperimen 3 1.4 kali 10 kuasa negatif 4 bahagikan dengan rate untuk eksperimen 2 2.9 kali 10 kuasa negatif 4 sama dengan K concentration HgCl2 0.082 kuasa X dan juga 0.45 kuasa Y. So untuk eksperimen 1 pula, eksperimen 2 bahagikan dengan 0.164 kuasa X dan juga 0.45 kuasa Y. So sama macam tadi, kita boleh cancel nilai K dan juga nilai 0.45. So kita selesaikan, kita dapat kat sini 0.48 sama dengan 0.5 kuasa X. So 0.48 ni lebih kurang 0.5 lah. So kita boleh dapat nilai X sama dengan 1. Okay. So lepas tu tulis balik rate law equation. So rate equal to K concentration of HgCl2 to the power of 1 and concentration of C2O4 2 minus to the power of 2. Kita nak determine rate constant for the reaction. So nak determine rate constant, kita boleh ambil salah satu value daripada eksperimen 1 atau 2 atau 3 atau 4 and substitute all the values. So katakan saya ambil nilai untuk eksperimen 1. Okay.
So data dia rate, masukkan rate 3.2 kali 10 kuasa negatif 5 equal to K, concentration of HgCl2 0.164 to the power of 1, and concentration C2O4 is 0.15 to the power of 2. So saya dapatlah value for K is 8.67 times 10 to the power of negative 3. So unit dia adalah M negatif 2 S negatif 1. So macam mana saya dapat ni unit ni? So kita boleh masukkan nilai kat sini lah. So 3.2 kali 10 kuasa negatif 5 ni unit dia adalah MS minus 1. So K bahagikan dengan M kita M kuasa 3. Okay, sebab ni M kuasa 1, yang ni kuasa 2. So M kuasa 3. So bila kita cancel, ini tinggal 2. So dapatlah M negatif 2 S negatif 1. Okay, untuk soalan yang seterusnya, if the rate of disappearance of C2O4 is 2.2 times 10 to the power of negative 4, maksudnya kat sini kita ada rate untuk d C2O4 to negatif dt sama dengan 2.2 kali 10 kuasa negatif 4 ms minus 1. So what would be the rate formation of CO2? So daripada equation kita ni, okay, daripada equation kita dapati, kita boleh tulis rate differential. So kita tulis dulu rate differential. So rate sama dengan negatif 1/2 dHgCl2 dt equal to negatif dC2O4 2 minus over dt sama dengan positif 1/2 sebab dia produk dCl minus dt sama dengan positif 1/2 dCO2 dt, so equal to positif dHg2Cl2 dt. So untuk soalan ni kita nak tahu rate formation of CO2. Okey, kita nak tahu rate of formation of CO2. Kita ada nilai C2O4. Jadi kita buat perkaitan antara dua ni. So nilai negatif tu kita boleh abaikan sebab negatif ni hanya untuk menunjukkan reaktan tu berkurang lah sebab dia adalah reaktan. So kita just abaikan sebab kita nak kira rate. So d C2O4 2 minus dt sama dengan positif 1/2 dCO2 dt. Jadi bila kita nak kira dCO2 dt, dCO2 dt sama dengan 2 kalikan dengan nilai C2O4 iaitu 2.2 kali 10 kuasa negatif 4. So kita dapatlah jawapan dia 4.4 kali 10 kuasa negatif 4. So unit dia adalah MS minus 1. Okay, itu saja. Terima kasih.